Penambahbaikan infrastruktur kamera litar tertutup CCTV di fasiliti awam dan pelaksanaan kursus pencegahan gangguan seksual antara pelan tindakan yang terkandung dalam garis panduan pelaksanaan program advokasi anti gangguan seksual AAGS. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata garis panduan tersebut merangkumi dua pelan tindakan iaitu program advokasi bagi pencegahan gangguan seksual dan advokasi bagi kesedaran gangguan seksual. Ujar beliau pelaksanaannya perlu dipergiat khususnya di peringkat majikan. Beberapa aduan yang tidak ada pembuktian kerana tidak ada CCTV. Saya mencadangkan agar ada high definition facial recognition CCTV. Ini penting kerana biasanya apabila kes-kes ini dibawa ke mahkamah, yang berlaku ialah pertuduhan itu biarpun ada bukti dan ada saksi, tetapi di hard witness, hard document, hard evidences tidak ada. Beliau melancarkan jeraya wara advokasi anti gangguan seksual.